بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين Radhiyatu billahi rabbil alamin islami Dina bi Muhammadin nabiy wa rasulna Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbi ajma'in Allahumma anta rabbuna wa rabbuhum wa kullu ma qulubuna bi fa inna ma anta Allahumma qanna wa lahum Allahumma qanna wa lahum Allahumma qanna wa lahum rabbi zidna ilma walhamdulillahi rabbil alamin Alhamdulillah, Rabbi Alamin wa Salatu wa Salam, Ashrafil Alamin wa Salim, Wa Alamin wa Salam, in. InsyaAllah Bab ke-61 <tuh> Bahaya pendapatan yang haram dan berhati-hati daripadanya Satu tajuk iaitu bahaya Satu ancaman, satu terhib, bahaya pendapatan yang haram sumber yang haram dan berhati-hati daripadanya iaitu pendapatan yang haram tadi. Qala muallif rahimallahu taala. Abu Laih as samakondi meriwayatkan dengan sanadnya dari Qatadah berkata bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda In la akhlifanna anna nata fajir. Jika kamu suka akan sumpah bahawa pendagang itu langcing tidak jujur. Dan jika kamu suka akan akan sumpah bahawa pedagang itu tidak ju, jujur. jujur. Qatadah berkata Nabi SAW bersabda, saya heran tak ada pedagang bagaimana akan selamat. Dia sumpah pada siang hari dan pada malam harinya ia menghitung-hitung. Ha, itu maknanya siang hari duk apa dia niaga. Ha, elok semua. Malam duk hitung-hitung berapa untung. Dengan penipuan lah. Dengan benda yang tidak jujur benda yang tidak elok mungkin nipu timbangan tipu barang tu atas elok bawah busuk kan ni kena hati-hati selalunya orang Allah tegur banyak di dalam Quran kan, mengenai orang yang menipu dalam timbangan ni Abu Lais bin dari Hamzah bin Muhammad dari Abu Qasim Ahmad bin Ham dari Nasib bin Yahya berkata kami mendapat keterangan dari ahli ilmi bahawa agama dan dunia tidak dapat dengan empat. Agama dan dunia ni ditegakkan dengan empat. Apa dah yang empat itu? Ulama' dan pemerintah dan pejuang-pejuang dan pendagang. Ulama' pemerintah, pejuang-pejuang dan pendagang. Mana dunia ke agama? Agama perlu didirikan dengan ulama'. Ulama. Ha, tak boleh orang biasa-biasa. Suka-suka hati dia tafsirkan diri Dia sendiri punya apa, ayat Al-Quran Baca hadis dia faham sendiri Baca kitab-kitab Tanpa ada guru dia faham sendiri Dia ikut atas logik akal dia Tak boleh agama ni tidak semuanya Logik Dia perlu ikut panduan di sisi Allah Subhanahuwataala Jadi kena ada ulama menerangkan Itu barulah terdirinya agama Terang daripada ulama Dan pemerintah Kena ada orang yang memerintah dalam agama pun kena ada orang yang memerintah. Kena orang jaga. Nabi yang menjaga agama. Jadi pemerintah. Jadi ketua. Dan pejuang-pejuang. Ada orang yang mempertahankan agama Allah. Ada orang yang menjadi alim seperti Abu Rerah. Ada orang jadi pejuang seperti uh, Khalid Awalik. Dan juga pendagang. Jual-beli. Orang yang meniaga. Mesti ada orang yang meniaga. Nak dunia pun kena ada benda ni. Kena ada ulama yang mimpin kita yang nak tuju ke arah mana dunia ni hidupnya macam mana. Kena ada pemerintah dalam dunia ni kita hari ini politik lah siasa. Ada perjuangan perjuang kita dalam arti uh, askar polis dan banyak lagi yang lain dan juga ada juga pendagang ekonomi ha, kan, ekonomi. Abu Lais berkata saya telah mendengar seorang zahid yang mengertikan keterangan di atas. Adapun pemerintah maka mereka yang memelihara rakyat pemerintah mestilah memelihara rakyat barulah mendapat sumber pendapatan itu baik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Pemerintah memelihara rakyat, jaga rakyat sungguh-sungguh. Dan ulama sebagai pewaris nabi, mereka menunjukkan makhluk ke jalan akhirat. Ulama ini tunjuk jalan akhirat. Nak memerintah guna pemerintah cara Islam bentuk bagaimana? Cara yang terbaik bagaimana? Sejarah dunia, pemerintah yang terbaik diakui oleh semua orang-orang yang cerdik pandai, sama ada orang Islam atau orang kafir adalah dengan cara itu. Islam. Sejak zaman dulu lagi, sejak Nabi jadi pemerintah di bumi Madinah, mencapai kejayaan yang begitu besar, yang begitu hebat. 23 tahun Islam boleh melampaui batas sempadan dunia ketika itu. Nampak orang yang ketika itu menjaga ataupun kuasa besar rondam pasir pun pelik macam mana boleh buat. Mereka perlukan ratusan tahun untuk membuat empire yang besar. Tapi di bawah pimpinan Nabi Islam, Islam tersebar luas selama 23 tahun. Ketika Nabi wafat, naik Abu Bakar tersebar lagi. Maknanya naik pula Abu apa Omar sampai 34 dunia ini di dalam genggaman Umar. Naik pula Sayyidina Osman, lebar lagi. Naik pula Sayyidina Ali, lebar lagi. Maknanya sampai hari ini, seluruh dunia uh, telah ada namanya is Islam. Itu ulama' yang menyampaikan dan dipimpin oleh pemerintah yang adil. Dan sedang orang-orang yang mengikuti mereka Adapun para pejuang mereka Adalah tentera Allah untuk membasmi orang-orang kafir Ataupun orang-orang yang zalim Orang-orang yang ingin apa ni, mengancam Ancaman negara ataupun ancaman kepada umat is umat Islam Ada pejuang-pejuang yang akan mempertahankan Kita kalau perbatasan-perbatasan kat negara kita Ada tentera-tentera yang duduk jaga Takut ada pencerobohan Adapun pendagang mereka Orang-orang yang diamanatkan Allah Untuk melayani hajat makhluk Pendagang ni Seorang peniaga Seorang yang Apa dia menjadi Ahli peniagaan Jual beli Munakahat apa ni Apa ni Muamalat tadi itu Maka mereka ini adalah Diamanahkan oleh Allah Untuk Memenuhi keperluan manusia Jadi pendagang Diamanah Allah Taala. Allah izinkan dia jadi seorang peniaga, ala businessman yang berjaya untuk jual beli berbagai barang lah. Jenis-jenis keperluan-keperluan kehidupan manusia ni semua itu adalah amanah Allah kepada mereka. Allah jadikan ada sebagian jadi pemerintah, Allah jadikan ada sebagian jadi ulama, Allah jadikan sebagian jadi apa dia pejuang, jadi pertahanan orang yang hebat dalam peperangan. Allah jadikan mereka juga orang yang berniaga, orang yang cerdik pandai. Ada juga Allah ni keempat-empat mereka, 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 sekali. Seperti Abu Bakar. Pejuang. Dia juga pemerintah. Dia juga ulama. Dia juga uh, pendagang. Ha, itu Mana empat-empat empat ada pada dia. Dia berdagang dengan Nabi s.a.w. waktu muda. Dia jual beli orang yang kaya. Orang yang hebat dalam bisnesmen. Bukaan ha, silik. Ha, itu. Kalau bab pemerintah. Antara orang yang hebat uh, pemerintah. Ha, orang yang cerdik. Orang yang tegas dalam pemerintahan apa dia uh, pejuang dia berjuang bersama dengan nabi dalam peperangan ha, itu ulama orang yang alim orang yang hebat ha, orang yang cerdik Sena Umar pendagang orang yang hebat kaya dia ha, itu lagi apa pejuang subhanallah siapa tak kenal Sena Umar bin Khattab ha, orang yang digeruni oleh lawan dan kawan ha, itu ha, uh, ulama memang seorang ulama al-Faruq lagi ha, ini seorang apa ni pemimpin ya dia khalifah tusani Osman Ali ada juga yang hanya sebagai apa dia ahli ilmu seperti Abu Hurairah ha, ilmu ada yang jadi ahli peperangan iaitu Khalid Awal Khalid Awal yang pendagang saja Abdul Rahman bin Auf kan ha, itu tapi dia ada juga masuk dalam peperangan dia ada peperangan orang yang alim juga ha, itu cuma tidak memerintah tapi antara pemerintah yang adil kalau dia dinaikkan sebagai pemerintah Abdul Rahman bin Auf ah, itu. Pemerintah dan ulama untuk diikuti jejak ajarannya. Pemerintah dan ulama perlu kita ikut. Mana pemerintah yang adil, ulama yang soleh kita ikut. Memang kita kena ikut. Ha, di zaman dahulu ada pemerintah-pemerintah yang adil yang memimpin dengan dengan adil seperti Sultan Salahuddin Ayyubi, Muhammad Al-Fatih, Sultan Umar Ibn Aziz. Ha, mereka ini mereka ni orang-orang yang hebat. Ha, setiap raja-raja yang kita sebelum ini orang-orang yang alim. Raja-raja kita ramai yang alim, yang bijak pandai. Ha, seperti Raja Selangor dahulu, orang yang apa dia ulama apa? Ulama besar. Ha, dan ulama-ulama yang membantu raja dalam pemerintahan, mendidik manusia mengenai Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan tentera untuk membasmi segala kerusuhan tetapi bila bersifat, mereka bersifat tamak dan sombong maka tidak akan aman masyarakat ha, tapi yang sebaliknya kita takut berlaku pemerintah yang sombong pemerintah yang zalim pemerintah yang tidak ikut acuan Islam kita takut ulama yang sombong ulama yang zalim ulama yang Orang kata apa kepentingan diri sendiri bukan kepentingan ma masyarakat untuk kepentingan ummah uh, tentera tentera yang sombong untuk nak tunjuk kehebatan saja. Itu zaman Nabi SAW ketika sahabat duk kata dia ni masuk syurga dah ahli syurga. Nabi kata macam mana kau tahu dia ahli syurga? Kan ada kan kau lihat dia sesungguh dia adalah panglima neraka. Eh dia berperang tentera yang hebat. Dia memang berperang tentera yang hebat. Musuh ramai mati di tangannya tetapi dia berperang bukan kerana Allah tapi dia berperang kerana nak tunjuk dirinya hebat maka dia masuk neraka. Wa na'udzu min zalik. Di mana kita sangat takut begitu Mengkhianatan begitu Maka tidak ada aman manusia Berdagang, berdagang Orang jual beli Nipu Nipu timbangan Tipu barang Tipu Apa lagi Macam-macam jenis tipu lah Kalau online pula Barang tu tunjuk cantik Sampai-sampai <tuk tangan> Tak cantik Setiap bulan tak sampai langsung Rupanya bukan ada barang pun Nipu saja Guna gambar orang lain Macam-macam lah Keadaan-keadaan yang berlaku itu pendagang yang khianat, penjual beli yang khianat, maka tidak akan aman manusia. Kalau ada benda-benda ni maka tak aman. Di empat benda ni mestilah orang yang adil, orang yang bijak pandai, orang yang faham agama barulah jadi aman masyarakat. Kalau empat-empat ni pemerintah, ulama, tentera dan juga apa ini pendagang, businessman maka habis kalau baik empat ni insya-Allah baiklah satu-satu negara. Kalau tidak sebab Sebaliknya, seorang hakim berkata, seseorang pendagang, penjual beli businessman jika tidak memiliki tiga sifat, maka ia rugi dunia akhirat. Seorang ahli perniagaan, dia nak jadi peniaga, dia nak jual beli, dia nak mulakan bisnes, jadi dia kena ada sifat-sifat ini. Ada tiga sifat. Pertama, sifat apa? Lidah yang suci daripada dusta dan jangan menipu. Nak jadi orang yang berjaya dalam perniagaan nak jadi orang yang untung dalam perniagaan. Untung dunia, untung akhirat. Dia jangan menipu. Lidah yang suci daripada menipu dan sumpah seranah. Duk maki orang kau cakap tak baik kau. Jadi maknanya lidah yang baik. Ketika Nabi diutuskan oleh Khadijah untuk jaga dagangan dia. Pergi ke Madinah, pergi ke Syam, apa semua. Keuntungan yang diperoleh oleh Nabi itu amat luar biasa yang tak pernah didapati ketika perdagangan dibawa oleh orang lain. Mana Nabi punya dagangan ni untungnya yang tak pernah dapat sebelum-sebelum ini. Ha, dagangan Siti Khadijah al khawalik Sebelum jadi isteri Nabi, Nabi ni jadi apa dia bekerja dengan Siti Khadijah. Untung yang dapat oleh benda Nabi ni luar biasa. Kenapa? Nabi cakap benda yang benar, Nabi niaga dengan keadaan muka senyum, Nabi cakap benda yang eh yang elok. Orang suka jual beli dengan Nabi. Sehingga datang ramai kepada Nabi. Ha, itu maknanya. Senang je. Nak untung dalam perniagaan. Barang tu barang yang benar. Barang tu barang bukan tipu. Kalau ada cacat celah, ada korosokkan. Contohnya kita nak jual handset second ke. Kita cakap ada ada problem-problem ni apa semua. Saya jual sekian sekian harga. Saya beli dulu sekian, -sekian harga. Jadi siapa nak beli ha, boleh bagi tahu saya. Kita terang pada orang. Orang yang cakap benar dalam perniagaan, untung dunia akhirat. Jangan takutlah. Kita takut. Nanti kalau aku cakap benda betul, orang tak nak beli pula. Kalau tak nak beli ni, orang lah, rugi aku. Dia yang jatakan rugi. Macam dia pula tahu rugi untung. Rugi untung ni kerja Allah. Dan Allah bagi jaminan. Siapa cakap benda yang benar, dia untung. Dekat-dekat untung dunia, untung akhirat. Lah. Abu Bakar, jual. Untung. Abdul Rahman bin Auf, jual. Dalam keadaan yang jujur, untung. Untung yang berlipat kali kan, dah bahkan harta mereka ini tak habis. Cuman, Harta dia ketika wafat. Berapa banyak harta dia? Allahu Akbar. Tak terkira. Dalam rumah sahaja berjuta ringgit. Kalau kira ni sebahagita. Ha? Berjuta ringgit. Bukan dia ambil duit rakyat. Memang dia niaga. Memang ha? dia berniaga. Sebab tu kita bicarakan usaha malam kan. Ha? Orang yang berusaha. Usahanya itu kerana Allah SWT. Maka rezekinya lebih lagi barakah. Daripada meminta minta Jadi. Timbang. Kalau kata ah, ni lebih sikit, lebih okey alhamdulillah. Itu yang terbaik kita bagi lebih. Orang minta sekilo bagi sekilo 100 gram. 100 gram tu niat sedekah. Niat sedekah Allah Taala bagi untung dah. Ini sifat seorang peniaga mesti ada dulu. Jadi kita nak dia peniaga, peniaga kecil-kecilan ke, besar-besaran ke, sederhana ke, gedung ke kedai ke mesti cakap benda yang baik dan jangan sumpah seranah orang. Ha ni ada ha, kedok sumpah seranah orang apa akibat dia? Kita boleh tengok contoh hari ini banyak berlaku kan. Ha, itu semua maklum. Yang kedua, untuk jadi peniaga yang bagus, hati yang bersih dari menipu. Ha, hati yang bersih dari menipu. Tak ada niat langsung nak menipu. Memang niaga nak cari rezeki kerana Allah SWT. kerana usaha. Nak meniaga ikut sunnah Nabi SAW. Tak ada menipu tak ada khianat tak ada hasad dengki dengan orang lain kita niaga nasi lemak orang oh, sebelah niaga nasi lemak kita pun tak pu hati dengan dia orang nak beli buat benda yang tak elok bubuh santau bubuh sihir jadi orang tak pergi datang hak ni masyarakat kita banyak berlaku dia dengki dengan orang kenapa perlu dengki Sebab rezeki ni bukan sebab dia yang bagi mungkin ada sebab kita ni Allah Taala tak bagi rezeki hari ni kemudian hari Allah Taala bagi contohnya apa Contohnya ketika mana kita buka, dia tak buka. Mungkin dia ada urusan lain. Dan tiba-tiba datang pula satu orang dia nak borong semua. Dia borong habis kita semua. Itu rezeki Allah bagi. Dia borong pada kita semua. Dia kata setiap minggu, apa, apa dia, seminggu aku nak tiga kali borong habis. Sebab nak bagi makan pekerja. Itu Allah punya Allah Ta'ala rezeki. Rezeki kita dekat situ. Allah Ta'ala tetapkan. Jadi apa kita nak risau? Ini tak tak puas hati. Kedai dia ramai orang. Kedai aku sikit orang. Jauh hati channel sama saja. Ha, mungkin ada sebab orang pergi, sebab dia dah lama ke, orang kenal dia, pergi tu semua kawan-kawan dia. Ha, kita ni baru main lagi. Jadi, jangan ada sifat dengki. Hati kena bersih. Kena bersih sungguh-sungguh dalam niaga. Apa jual kad anak niaga? Orang jual handset, sekedar sana ada handset, niaga sungguh-sungguh. Ha, bantu satu sama lain. Ha, macam orang-orang apa dia, bangsa-bangsa lain, mereka ini berniaga, kalau tak ada barang kat kedai dia, pergi kedai sebelah. Abi kedai sebelah ada. Kita barang tak ada kedai kita. Kedai sebelah ada tak bagi tahu. Ha, <laughs> kata nak beli paku, kan? nak beli penyapu. Penyapu ada. Ah penyapu habis malam kan. Kat mana ada kedai ah? Saya pun tak tahu. Ha ah, jenis pisih tak tahu. Pendah kawan sebelah tu penyapu banyak. Dia bagi tahu ah. Dia tak nak bagi untung. Jadi orang yang berniaga cakandaan yang bersih hati dia, dia bantu peniaga yang lain. Bantu sama lain. Ini dalam Islam. Tengok Nabi berniaga macam mana. Bantu orang berniaga. Nabi kata, ada barang apa? Kita baca semalam. Aku ada barang ni sekian-sekian. Tapi buruk dah lah. Tikak buruk. Tempayan buruk. Hang tak apa buat macam ni. Nabi bantu ju. Jual. Nabi peniaga. Nabi kata, apa? siapa nak beli ni? Tak salah beli mahal-mahal. Murah sajalah. Ha, Agak-agak berapa padan harga dia ni. Mungkin RM20, RM30. Dapat duit RM30, RM40. Okey, boleh guna. Beli apa? Beli kapak. Lepas tu, dia meniaga pula kayu. Ha? Kayu api. Ini ha, jujur kena hati bersih. Orang yang nak berniaga, nak cari harta yang halal, nak cari harta yang selamat daripada bahaya yang haram, maknanya kita kena jujur dengan dia. Khianat dengan orang, dengan dia, dengki dengan khianat dengan orang sama sekali. Kita pelajiat barang-barang orang, buh nama hidup kita. Kena hati-hati. Macam China. China dia punya cara dia untuk jatuhkan ekonomi dunia ni. Dia pelajiat barang-barang orang. Kerajaan dia menggalakkan untuk untuk tiru barang-barang orang. Siapa boleh tiru sama sebiji macam orang lain, makna dia kerajaan akan bagi apa dia grant pada dia, bagi dana yang besar untuk buat. Makin sama makin tinggi dana. Sebab tu China ni jadi uh, ekonomi besar sebab tiru orang, lepas tu buat sama sebiji dia akan dapat grant yang begitu banyak. Sebab tu rakyat China ni dia apa dia ada motivasi sebelah situ kan. <coughs> dia tiru lah cara orang apa semua bentuk apa semua tu banyak di sana tiru last sekali orang tak nak rugi akan pergi ke sana jugalah tu cara dia orang ha, tu ni hati kena bersih dari menipu khianat dan hasad dengki yang ketiga syarat nak dapat harta yang halal jadi peniaga yang baik ha, jadi pendagang yang baik businessman businesswoman yang baik jiwa yang menjaga semayang Jumaat ha, mana buat solat ni jangan duk, duk leka semayang lebih utama lagi niaga-niaga juga semayang Lepas tu kita pergi Mekah tengok orang kalau time semayang semua tu tutup piac semayang semua tu tutup mereka ini jaga semayang hatta tu Allah Taala je jaga tak ada orang nak mencuri ha, itu kalau ada curi pasal CCTV kalau kata situ kawasan pencurian kita boleh yang mana pun pun jaga dulu adik-beradik ke ataupun pekerja jaga ha, jadi toke dia pergi semayang nanti petang pula dia pula pi jemaah tokek dia jaga ataupun semayang berjemaah jangan tinggal Jangan tinggal selang, langsung semayang. Kalau boleh awal waktu. Tambah-tambah semayang Jumaat. Ini orang semayang Jumaat duduk berniaga, duduk sibuk berniaga. Tutup lah hari itu. Ha, tak payah kerja pun tak apa. Kalau nak buka pun pukul 11.30, pukul 12, tutup dah. Pihma, semayang Jumaat. Jat solat jemaah kena jaga dan menuntut ilmu. Nuntut ilmu jangan lupa. Ada bagi. Ni berniaga tak kesudahan sampai tak menuntut ilmu. Kita ada bahagian. Niaga ni Allah bagi rezeki. Jadi jangan kita tinggal benda ni. Nak berjaya dalam perniagaan. Ni syarat nak berjaya dalam perniagaan. Mestilah dia sembahyang Jumaat, yang perempuan tak sembahyang Jumaat lah, sunat saja. Maksudnya sembahyang Jumaat bagi orang perempuan dan juga lelaki. Dan juga menuntut ilmu. Mesti ada time waktu menuntut ilmu. Sama ada dia tengah live ke, sama ada pergi masjid ke, sama ada dia ada apa talaki dengan daurah kitab ke, apa saja mesti ada mungkin dia berniaga lima hari, lepas tu dua hari nuntut ilmu. Ataupun dia berniaga sampai petang, malam dia pergi nuntut ilmu. Ataupun pagi dia nuntut ilmu, petang tu dia pergi berniaga sampai malam. Mana-mana, mesti ada. Dan mengutamakan keredaan Allah dan lain-lainnya. Utamakan keredaan Allah. Utama kerajaan Allah apa? Cari barang, barang yang bersih, barang yang elok, barang yang bukan benda yang haram. Jangan ambil benda-benda syubuhah. Berniaga dengan jujur. Ha, kenapa hari ni murah pula nasi goreng apa pataya semalam mahal. Semalam RM5, hari ni RM4 setengah. Oh, daging ni dah tiga hari dah. Uh, ha, tu jujur. Tiga hari dah jadi bagi diskon. Tak bagi tahu pada pelanggan pun tak apa. Tak ada masalah. Kita kurangkan waktu kira lagi. Allah akan bagi untung. Orang yang buat tiga-tiga benda ini, iaitu lidah dia tak pernah menipu, hati dia bersih dalam niaga, tak khianat, tak dengki, tak ada apa dia tiri hati, dan dia jaga semua sembahyang jaga nuntut ilmu zikirnya yang ni akan berjaya dunia akhirat perniagaan dia dan kekayaan dia tadi tu tidak akan direbut-rebut orang Allah akan bagi dan anak-anaknya jadi baik keluarganya jadi baik tapi kita takut nanti kita elok kaya tapi berebut harta harta atas muka bumi kita simpan direbut orang kita mati kan kalau kita simpan tak mati pun duk kira nak banyak kena bayar sini tapi kalau duit duit eh, duit yang dia sedekah sedekah itu akan bawa sampai mati pesan buya ham buya hamka Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu berkata at-tajiru idza lam yakun faqiha irtatama fi riba Pedagang jika tidak mengerti agama maka pasti terjerumus dalam riba jadi nak jadi ahli perniagaan basic agama tentang perniagaan tu kena ada apa dia apa riba, boleh tak rasuah, boleh tak colek sikit makanan kurang 9.99 kg. Kurang satu pun Dia kira berdosa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ahli perniagaan, kontraktor-kontraktor jangan bayar duit Kau orang nak dapat tender. Ah dia jadi riba, ah mana nak Bagi hutang kau orang jadi riba. Ini kena ngaji muamalat. Kena ngaji, ya, Kena pergi Kena pergi jumpa ustaz-ustaz. Kita nak berniaga. Tanyalah nasihat. Ha, ni. Dia ada seorang peniaga. Dia niaga di pasar malam. Setiap hari Rabu dia akan datang mengaji bab buat peniagaan. Mata Badrin dia akan mengaji bab peniagaan. Setiap hari Rabu dia akan mengaji. Supaya peniagaan jadi jadi baik. Jadi elok. Ha, dia dah faham lagi apa maksud peniagaan. Ha, dia selamat dan rezeki dia. Alhamdulillah. Orang yang berjaya dalam peniagaan. Dan tak ada salah pun kita berniaga sambil belajar. Ha, ha itu. Ia ni, tidak mengerti halal-haram dan cara mencari wang yang mendapat keuntungan. Jadi, kita kena faham. Sebab tu, kita kena didik anak-anak, supaya cerdik. Waktu kecil lagi. Waktu kecil, kita didik tentang agama. Bila besar, dia jadi apa pun jadi baik. Terutama, jadi ahli perniagaan. Ha, hari ni, ramai orang nak berniaga. Berniaga online. Macam mana nak berniaga online? Jangan nipu. Ha, jadi, kadang-kadang, barang-barang ni nak diperniaga. Jangan kita, punya customer ada. Ha, macam apa dia? Kalau barang kita hantar, contoh dia beli kita, kita jual apa? lah jual minyak zaitun. Minyak zaitun nak jaga customer ni. Jadi, kita hantar barang sampai kepada customer, pecah. Padahal kita tulis dah fragile kat kotak tadi tu. Mungkin pecah waktu bila. Jadi, kita jaga customer dulu. Kena jujur. Oh, pecah. Sebab dia belum sampai pada tangan customer lagi. Jadi, kita pergi hantar yang baru kat dia. Nanti bagaimana yang pecah tu nak ambil mana ganti rugi? Kita boleh minta pada kuria tu balik ganti tiru, rugi, sebab ada jaminan pada dia. Kalau tak ada, mungkin itu ujian bagi kita. Ha. Jadi kena didik kita jujur. Kena faham bagaimana bentuk dia yang kita nak sampaikan pada orang lain. Lagi tak sampai pada tangan orang, tu tak tanggungjawab kita lah. Tanggungjawab kuria lah. Kita me mewakilkan orang lain. Ha, itu. Satunya nak jaga customer. Esok kalau tengok sampai barang pecah kat dia, kita tak jaga, dia tak beli kat kita lah. Ha, itu. Tapi kena faham tentang hukum hakikat. -hak. ni ada pasal. Dia, dia khalifah. Siapa tak faham agama, jangan datang ni miaga. Ha, itu. Ini syarat yang kuat daripada Sayyidina Umar Ibn Khattab. Sebab apa dia nak pasal tu perniagaan yang jujur. Ju. Kadang-kadang orang biasa niaga lauk tu semalam. Jadi lauk semalam tu harga contoh kita kata ayam, ayam goreng ayam goreng harganya 3 ringgit hari itu sebab fresh, tapi kalau dia, dia kemudian harinya, dia goreng balik dan jual, dia kata niat baru, kan nipu dia tak boleh, dia kata, ayam ni kena asingkan kalau nak jual juga, kena asingkan dia takut ugi, kan? dia jangan menipu ke okay, yang ni ayam yang semalam tapi saya panaskan masih elok lagi. Yang ni saya bagi murah saja RM1. Hat ni memang ayam hari ni, goreng hari ni. Hat ni RM3. Ah ha, tu baru kena. Baru jadi jujur. Baru perniagaan jadi untung, orang suka. Ah ha, pergi ke kedai tu. Ha, dia jujur. Orang akan cerita. Bila jujur ni Allah akan campakkan rasa seronok. Orang nak beli dengan dia. Peniaga jujur ni akan orang seronok. Jangan kita menipu pakaian kita, baju kita. Orang tanya buat untung kita nak ambil buat baju tudung sekian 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 modalnya a uh, RM20 nak jual berapa ni? Kita pulanglah. Tetapan untung ni tak kisah. Asal benda tu elok, sempurna dan faham maka dan jadi tak ada penipuan dekat situ. Berapa untung pun tak ada masalah. Ataupun saya beli tudung ni borong, murahlah RM20 tapi saya nak jual RM70. Tak ada masalah tetapan untung tak ada apa asalkan kena dengan benda itu dan apa dia sesuai dengan harga tu jual lah kau boleh borong dapat murah dah jual ke orang RM70 untung RM50 lebih pada pada apa dia uh, hak apa dia modal tak ada masalah tak ada larangan benda itu asalkan benda itu sempu semuna cantik yang kita ni jual benda tak elok menipu yang tu dia dilarang sebab tu saya nak kata siapa yang tak faham agama kerja nak nipu riba jangan duduk kat pasar kami Jangan duduk berniaga kat sini. Nanti akan rosak. Pasar rosak. Nama buruk mendapat. Yang lebih penting, Allah punya reda dan keberkatan itu tidak tidak ada. Sufyan al sauri berkata, Kamu jangan melihat pakaian orang-orang pasar. Sebab di bawah mereka, di dalam pakaian mereka ada segala-segala. Jangan duduk tengok orang pasar ni. Ha, ini Sufyan al sauri Seorang waliullah, ahli sufi, orang yang hebat. Han, yang muqarrabin kan ditelus makrifat daripada Allah Subhanahu wa taala dia kata apa dia pesan pada kita jangan kita tengok orang pasal-pasal ni baik pergi teguk kita kan belum sampai lagi dia terpanggil lah ha kata jangan dia kata jangan duk bosok oh baiknya dia ni ha, itu ketika zaman itu zaman kita ada tak ada Oh, dia punya baik apa semua. Bisa kena dah. Panggil, Ya Allah, baik layan. Beli. Kan baju apa kita sampai sampai rumah rupa-rupanya baju tu tengok-tengok ai. Beli serata rupanya harga sebenarnya RM30. Sebenarnya ada rosak, adanya apa kata dia jaga-jaga. Ni nak kata ada orang sebahagiannya dan kebanyakannya beginilah keadaan niaga. Serigala-serigala dalam jubah dia. Tu bagi satu nisbah menyatakan kadang-kadang kita nampak okey lemah lembut dia rupa-rupanya dia nak makan kita segala duk menyerok tepi pokok tunggu masa ya dia ngap kita habis ya ha, selesai Sufian berkata juga berhati-hatilah kamu dari tetangga orang kaya dan qura pasaran dan ulama pemerintah kena hati-hati bukan kita suuzon tak boleh suuzon tapi berhati-hati orang tua-tua sebut apa dia buat baik berpada-pada buat jahat jangan sekal sekali tengok hati-hati ha, itu berhati-hati ni kena ni bukan kata kita tak selamat ni kereta selamat dah tapi kena hati-hati juga sebab ada trafik light. ada ada undang-undang hati-hati semua ha. kita pandai dah buat kereta tapi kena hati-hati hati-hati ni al khairum min al-ilaj berhati-hati tu mencegah tu lebih baik daripada mengubati jadi makna kita takut terkena tambah pula kita dah ketahuah pasal ni memang terkenang dengan penipuan ha lagi kena hati-hati beli handset ke dalam nipu ha, kan, ha, tu tak ada biasa kena beli handset kena kau elok eh, rupa-rupanya Allahu akbar indah khabar daripada rupa aa, beli power bank indah khabar dalamnya ada ada besi ya berat kot besi ya ceh tak boleh beli ha, kan, 30000 ribu dia tu tapi langsung tak boleh guna aa, ni bahaya kali ni tak boleh pasar dah Pasar online tu eh Lagi eh, kena hati-hati Kita tak tahu punca tu ha, Dia kena tengok, kena semak ha, Kena tengok Kalau Shopee, kalau Lazada Kena tengok dia punya rekod tu Berapa jual, berapa ucian Dia ada rekod, dia ada tulis eh. Muhammad bin Shimal Ketika masuk ke pasar berkata Hai ahli pasar Pasarmu sepi Dan jualanmu busuk Dan tetanggamu hasad Dan tempatmu dalam neraka ha, ni, Nak ceritakan keadaan pasar hari ni Ramai orang yang bersifat begini ada tak? Memang ada. Bukan tak ada yang jujur. Kita lah kena jadi jujur. Dan kita tunjuk kejujuran kita. Orang tanya macam mana kau boleh kaya? Kerana aku jujur dalam perniagaan. Itu satu dakwah dalam perniagaan. Macam mana kau boleh berjaya perniagaan, apa perniagaan kau ni? Perniagaan sama macam orang lain kau. Harga kain tapi kau berjaya. Kerana satunya cerita dia tifat dia tadi tu. Jangan nipu, jangan dengki. Lepas tu jaga semua amalan-amalan. Maka itulah berjaya. Dalam masa itu kita berdakwah pada orang dalam bak perniagaan. Bak ibadat. Dapat pahala di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Ini yang dibuat oleh para sahabat, para tabi' tabi'in. Begitu juga yang dibuat oleh apa dia Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah ni orang yang hebat dalam perniagaan. Dia ada kilang batu bata, dia ada kedai gedung. Kan? Dia jekel dulu dah dulu <gih> kan. Besar, hebat gedung. Kena Imam Abu Hanifah. Ulama besar, ulama mazhab, pengasas mazhab, orang yang hebat dan kaya dengan harta bendanya. Ada ada gedung batu bata ada gedung batu bata lah. Ada kilang batu bata, ada gedung gedung pakaian. Pakaian dia bukan murah-murah. Pakaian mahal lah. Hebat-hebat pakaian dia. Ha, itu hebatnya. Ha, dia menjadi seorang peniaga yang hebat. Sebab tu orang yang beragama Islam, yang beriman, ikut ilmu, ikut cara Islam niaga, dia menjadi berjaya dunia akhirat. Ngajar orang, ada gedung. Itu hebat Insya Allah subhanahu wa ta'ala. <tuh> Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, usaha yang halal itu lebih berat daripada memindah bukit di ke atas bukit. Ha, itu. Usaha yang yang apa halal, nak cari harta benda yang halal, nak berniaga yang halal, kerja yang halal lebih berat kerana daripada nak angkat bukit letak atas bukit yang lain. Memanglah kita tak boleh nak angkat bukit dah, tapi nak katakan usaha nak cari yang halal ni begitulah payah. Kadang-kadang apa kita pergi kerja, pen ni, pen jabat. Kadang-kadang kita ambil nak tulis nota-nota peribadi. Kan, payah nak jaga tu. Satu, ha, kalau kata majikan tak reda, majikan kata tak halal ni untuk jabat saja, wah kita nak menjawab daripada Allah. Kalau duduk kerja 15 tahun, sehari satu titik berapa banyak pen tu. <laughs> Ha, wa ulama min zalik ha, tapi ada ulama kata kalau menjadi ada uruf dan majikan pun tak risah, maka dimaafkan ha, tak apalah takut ada yang tak maafkan nanti dia tuntut nah, nak jawab kat mana jadi kena jaga memang payah nak jaga ha, cari harta halal ni memang agak susah susah ni pemulaan sajalah macam kita duduk zikir semayang tapi lama-lama jadi mudah Allah bisa tegal biar tegal biasa asalkan jujur di sisi Allah Subhanahu wa taala Yanus bin Ubaid berkata, pada masa ini saya tidak mengetahui ada sesuatu yang lebih sedikit daripada satu dirham yang halal untuk dibelanjakan. Dan saudara muslim yang dapat dipercayai dan orang yang mengikuti benda-benda sunnatul rasul dan tetap terus akan berkurang. Dan andaikan kami menemukan satu dirham yang halal dan saya tepat digunakan untuk menyembuhkan orang sakit. Dapat digunakan untuk menyembuhkan orang sakit. Ini maknanya payah sangat. Ini ahli sufi. Kita cerita tentang sufi ini dia jaga sungguh. Niaga satu sen, uh, seringgit dia pun kena fikir Aku nak beli barang ni dengan siapa uh, Dia jaga sungguh uh, Adakah orang ni dia fasik ke tidak Jaga sungguh Sebab tu Abu uh, Omar kata Siapa yang tak faham agama dengan meniaga Sebab nak jaga sufi Nak jaga hati Nak jaga tasawuf Nak jaga akhlak Sebab meniaga pergi beli tempat Tempat orang yang Tak tahu agama Tak faham agama kita Tapi hilang akhlak kita Contoh Pakaian dia Sampai-sampai kita jaga akhlak. Sampai kat tempat dia, dia tak jaga akhlak. Ha, puas ya, kita. Sebab kita akan pandang, kita akan dengar, kita akan cakap. Nah ha, ini. Sebab tu, kata seorang ulama, Ya Nabi Ubaid, pada masa ini, saya tidak mengatakan ada satu yang lebih sedikit daripada satu dirham. Yang halal untuk dibelanjakan. Oh, ha, payah. Okay. Lepas tu nak fikir, hari ini payah nak dapat duit yang halal halal. Jadi kita kena jaga-jaga mudah-mudahan kita ikut sunnah Nabi, kita ikut apa yang telah ditetapkan oleh agama dalam kita buat usaha mencari harta yang halal. Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu berkata, tiada seorang hamba melainkan akan menghadap kepada Allah pada hari kiamat. Maka tidak akan bergerak kakinya sehingga ditanya tentang empat perkara. Hari kiamat nanti akan ditanya bergerak kaki apa kaki tak akan bergerak hinggalah ditanya empat benda ni apa dia Badannya dalam apa ia binasakan? Tubuh badan Allah Taala bagi ni guna untuk apa? Untuk kebaikan, patuh pada Allah ataupun untuk kejahatan? Lawan Allah, ingkar kepada perintah Allah. Dan umurnya dalam apa ia habiskan umur? Dia gunakan untuk apa umur dia ni? Untuk buat taat, untuk buat kebinasaan, untuk lawan Allah sama juga tadi tu. Umur dia tu penuh dengan apa dia? Penuh dengan amal ibadah ataupun penuh dengan perkara sebaliknya dan ilmunya bagaimana yang melakukannya, ilmu yang ada pada dia tu dia ataupun nak tunjuk ke orang atas ilmu tu dia nak dapat pangkat, nak dapat kemuliaan, nak sebut-sebut dia orang, nak dapat duit yang banyak harta yang banyak, semangat ilmunya ni ada orang punya ilmu banyak, tapi tujuannya nak dapat pangkat, nak dapat harta ilmu dia lebih pandai pada orang lain alim, tetapi sayang niatnya rosak Allah akan tanya satu persatu ilmunya. Sebab tu ilmu kita sampaikan itu mestilah kerana Allah. Dapat duit ke, dapat mulia ke, tu pulang pada Allah. Sesungguhnya dia dah mulia di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Dan hartanya di mana ia dapat dan ke mana ia belanjakan. Harta dua. Dari mana dapat harta tu kepada siapa yang digunakan harta tu? Dia belanja ke mana? Ha, ini kena nilai. Lepas tu Ali ni kalau tengok orang buat maksiat, dia tak pergi beli dengan orang tu. Kata ah, ahli tasawuf ni kalau orang yang tak semayang dia tak makan dengan orang yang tak semayang tu. Dia tak duduk satu kusi, tak duduk satu meja. Ahli sufi. Jangan marah sebab mereka ni muqarrabin dengan Allah, bahkan mereka ni lebih dekat kepada Allah. Kita ni kena betulkan diri. Ha, kenapa ustaz ni tak duduk dengan aku? Dia sufi, dia faham agama, dia cerdik. Mungkin ada benda yang tak kena dengan kita. Mungkin kita subuh tadi lewat. Dia tak mau duduk dengan kita. Ha, sebab tu dia didik kita supaya dia faham Oi, oh, dia tak duduk dengan aku, ustaz ni tak duduk dengan aku. Mungkin aku ni ada salah ni. Kita betulkan diri kita dengan perbuatan dia itu. Ah ini hikmah dia ni, hikmah al-sufi ni tak boleh tak boleh dinilai dengan akal fikiran. Hikmah Ali sufi ni Allah yang tentukan. Bila dia buat satu benda kerana Allah, Allah campakkan hidayah dengan hikmah yang ada pada dia kepada orang yang dia nak didik tadi tu tanpa dia bercakap ini kehebatan ahli sufi yang muqarabin yang betul zuhud di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kadang-kadang kita lihat begini ini ada. Dan ini, kita tak boleh sama ahli sufi ahli fik dia beza keadaan keadaannya. orang yang pendakwah beza kan itu. Jadi Allah jadikan berbagai manusia yang alim. Manusia dah berbagai dah. Hak alim ni bagai pula. Hak yang bijak ni bagai pula. Hak hakim ni lagi lain berbeza-beza. Jadi Allah tanya kita nanti, duit tu dapat daripada mana, harta dapat daripada mana dan belanja pada siapa. Kalau halal, Alhamdulillah. Kalau sebaliknya, wa na'udzubillah min zalik. Seorang hakim berkata, orang munafik jika mendapat dunia kekayaan, maka ia dapat dengan tamak. Orang munafik, dia nak saja. Apa saja yang boleh dapat duit pada dia, dapat harta pada dia, dia nak buat. Dia tamak dengan dunia ini. Maka ia dapatkan dengan tamak dan ditahan, tidak dikeluarkan. Tahan. Nak sedekah pun payah. Sedekah seringgit Allah Akbar Susah Ada orang macam ni kan? Kerana ragu Jika dia sedekah Dengan riak ha, Itu Dan jika sedekah Dengan riak Dia ragu Ish, Sekarang cukup dah. Aku ni nak makan hidup lama lagi ni Kalau sedekah pula tu dia bubuh Sedekah <laughs> Dia punya cek lebih besar lagi Daripada cek asal <laughs> ha, Itu Riak tunjuk ke orang Masuk dalam uh, media sosial Apa semua Haa dalam apa-apa sajalah nak tunjuk kat orang mengenai ada sedekah. Di masjid payah lah, orang minta tapi nak tunjuk kat orang dia lah nak dapat tunjuk kat orang supaya orang tengok dia, orang puji dia, dapat lagi ke tender ke kontrak ke. Dan orang mukmin yang waspada jika mendapat dunia ia dapat dengan rasa takut. Kita orang mukmin ni kalau rasa satu satu benda dapat pada kita risau. Sebab nanti Allah tanya kita guna untuk apa ni? Main daripada mana harta ni? Ai puas nak menjawab kepada Allah. Kita jawab kot belah mana? Kan? Satu pin pun tanya. Satu apa jarum peniti pun ditanya. Haan, ambil mana jarum peniti ni? Ni aku ambil kawan aku punya. Patutlah kau ni cari hari itu tak jumpa. <laughs> ha, dia tanya. Dia tanya kalau kawan dia tak reda. Ha, hari tu kawan dia pula kalang kabut cari tak jumpa. Peniti tu satu tu je ada. Haan, warisan turun-temurun. Ha, peniti keturunan. Haan, hilang. Ha, itu. Wah kita jawab dengan Allah nanti kalau hak lain-lain tak kira kasut yang ambil hilang punca macam-macam jadi kalau ada tak ambil kena bayar balik kena minta halal balik ha, kat mana kita ambil takut nanti tak terjawab depan Allah tu orang beriman dia takut satu-satu benda harta yang dapat tu sebab tu tengok sahabat-sahabat Nabi isi-isi Nabi bila dapat harta yang banyak isi-isi Nabi ni bukan dapat harta macam kita 100-200 ringgit 1000-2000 Dapat sekali 400 ribu, 600 ribu, 1 juta. Hari itu juga dia habis. Kerana takut nak dijawab depan Allah nanti. Dia tak simpan tu diri dia. Kita dapat 200, kita simpan. Beza iman kita dengan para sahabat dan juga isteri-isteri Nabi. Ha, ini Nabi jika nak wafat, tujuh dina duk tanya lagi. Dah bagi belum? Dah bagi belum? Sampai wafat. Ha, itu kehebatan orang dulu. Kita nak ikut memanglah tak mampu. Tapi kita punya harta tu rasa takut. Eh, ni aku dapat banyak hari ni macam mana nak bagi ke orang ni nak buat apa ni ha harta ni okey tak okey halal tak halal sebab tu kita kena sedekah supaya Allah bersihkan harta kita takut-takut ada terambil muka Allah bersihkan Allah selamatkan kita kena sedekah bayar zakat dan sebagainya dan dipegang dengan syukur dan dibelanjakan dengan ikhlas kerana Allah kita pegang dengan syukur rezeki Allah bagi sikit syukur banyak syukur Sebenarnya wala in syakartu la jidannakum siapa bersyukur Allah akan tambah dia punya rezeki. Syukur sajalah. Syukur kasut ni alhamdulillah lubang lah alhamdulillah. Tak sampai dua hari kan datang orang bagi kasut tiga pasang terus. <laughs> ha itu. Allah bagi asal kamu syukur. Dia tahu yakin kasut aku lubang, tapi aku tahu kalau aku syukur dengan ada kasut ni sebab nak beli tak mampu mesti Allah akan tambah kat belah mana ni. <laughs> esok sampai kasut kan. <laughs> Lazada sampai apa <laughs> Shopee sampai kan. <laughs> ha itu satu lori dia buat mai ya, tapi satu je lah barang selori datang kan ya, Yahya bin Muaz Ar-Razi berkata taat itu tersimpan dalam amari Allah dan kunci pembukanya doa taat ni adalah dalam amari Allah jangan duk bayang Allah ada amari macam kita ni kiasan ni satu kefahaman mudah mana taat itu ada dalam amari Allah dan kunci pembukanya doa jadi kita nak ambil taat yang ada pada Allah tu kena doa berdoa dan gigi kuncinya makanan yang halal. Kunci, kunci ada gigi dah. Gigi tu makanan yang halal. Sebab nak berdoa guna lidah. Dan nak makan guna lidah. Jadi kalau lidah makan benda yang tak halal, nak doa benda macam mana? Nak buka kunci taat macam mana? macam kita ambil kunci kunci kereta Azia pi bubuh dekat proton boleh hidup tak sudah tekan pun tak terbuka nak masuk ke mana, nak drive macam mana. ah ha, gitu juga. Kena ada. Dia nak buka kunci ketaatan. Amari Allah ni. Amari taat Allah ni. Kena ada kunci. Kunci dia apa? Mesti makan benda yang halal. Baru dapat. Baru Allah bagi ketaatan kepada kita. Dapat taat tu subhanallah. Tidak ada tolak bandingnya. Maka doa tidak dapat diterima dengan makanan yang halal. Dia kena berdoa dapat makanan yang halal. Ibnu Syubur. Ibnu Syubrumah berkata, sungguh ajaib seorang dapat meninggalkan makanan yang halal kerana khawatir penyakit. Bagaimana ia tidak meninggalkan makanan yang haram kerana takut api neraka. Dia ajaib ni maksud apa? Pelik aku tengok. Ha. Ibnu Syubrumah kata, pelik aku tengok. Takut sakit sampai tak nak makan. Takut gemuk sampai tak nak makan. Yang orang, tu pelik tu, tak, takut kenciman eh, kurangkan gula, kurang gula. Kedekut gula. Orang gula dua hari habis, dia gula dua bulan tak habis-habis takut. Aku pelik orang takut penyakit tak mau makan. Tapi aku pelik dia tak mau makan benda yang halal. Dia makan benda yang haram dan tak takut pula api neraka. Baik sakit daripada api neraka. Ha itu. Jangan pula oh macam tu kah. Lepas ni kita makan sajalah. Ha, tak boleh lah pula. Kena faham juga kesihatan tu kena jaga. Tapi peliknya orang zaman hari ni takut penyakit sampai tak makan. Dia tak takut api neraka makan ikut suka hati dia. Ha ini pelik. Padahal api neraka api neraka tu lebih dahsyat lagi kita ambil ni ya. Ibnu Az-Zubair bin Jari, dari Jarir radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya ayyuhan nasu inna hadakum lan hatta yastakmila rizqahu wa la tastabti'ul rizqa fattaqullaha wa ajmilu fi tal" fi talabi ma halalakum wa ma haram ma haram Allah hai manusia Sesungguhnya seorang itu tidak akan mati sehingga habis rezekinya. Ceritanya kita tak akan mati selagi rezeki itu ada. Bila mati rezeki itu habis. Kalau ditulis dalam kita Allah, dalam tulis dalam dalam di Lauhil Mahfuz, apa saja kita punya rezeki, selagi tak habis rezeki itu, lagi itulah kita hidup. Maknanya rezeki itu akan habis. Kata Syekh Qodai Jalan ni aku nak heran apa? Aku tak heran benda-benda yang rezeki cari apa. Sebab aku akan hidup selagi rezeki itu ada. Bila rezeki itu dah habis, aku akan mati. Ah ha, itu. Mana tak ada apa dah. Bila habis saja rezeki, maka kita pun selesai dah kehidupan. Rezeki ni bukan duit, bukan makan. Rezeki ni apa yang manfaat pada kita. Maknanya kalau Allah Ta'ala kata masih lagi ada kekuatan, ada tenaga, ada, ada makanan, minuman, ada apa di harta benda, lagi ada lagi nyawa, lagi ada lagi pendengaran, lagi ada lagi roh, maka itu rezeki Allah Ta'ala bagi. Lagi ada lagi benda tu, lagi tu kita tidak akan mati tidak akan mati sehingga habis rezekinya maka jangan menganggap mengira am, <coughs> lambat rezeki itu bertakwalah kepada Allah dan sebaik-baik dalam mencari rezeki maka ambillah yang halal bagi kamu dan tinggalkan yang haram oleh diharamkan oleh Allah SWT sebaik-baik rezeki rezeki yang halal mana sebaik-baik rezeki rezeki yang halal ini maknanya buat benda rezeki yang halal akan mendapat redha Allah kita nak cari redha Allah nak cari taat kepada Allah tu yang lebih besar daripada segala benda Taat pada Allah ni boleh berdoa dengan baik, boleh buat urusan dengan baik, musibah berlaku dia tak kisah, bukan tak kisah apa, dia tenang, dia okey saja, tak ada masalah, tidak minta-minta. Ah -minta. ha, itu. Allah berikan kebaikannya begitu kepada mereka. Allah berikan satu hidayah, ketenangan dalam jiwa. Ini ha, mudah-mudahan Allah memberikan kemudahan pada kita semua. Wallahu alam. Insya-Allah nanti sambung. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma di Roma, wal ma'afirah wal barakah wa islam sa'ala ala jimadi wa faqih na fi dina lina bi ta'wil wa bija'na mulkima salatina wa mizur yatina rabbana wa taqam balda wa alhamdulillah rabbi alamin Tanda silap mohon betulkan Maaf banyak-banyak Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.